السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من حزائن رحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Rabbi zidna 'ilma warzuqna fahma rabbita minal khair Alhamdulillah pertama sekali saya mengucapkan selamat datang dan tahniah kepada semua pelajar yang diberikan peluang oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk meneruskan pengajian di Universiti Teknologi MARA untuk semester ini Mudah-mudahan perjalanan uh, pengajian bermula daripada semester ini sehingga selesai akan dipermudahkan oleh Allah Subhanahu SWT. Jadi uh, untuk hari ini uh, pada minggu EDU 5.0 uh, at UITM uh, di mana UITM Cawangan Perlis menyediakan beberapa taklimat khusus untuk pelajar <coughs> baharu. Uh, dan uh, bagi Uh, slot uh, saya pada hari ini adalah uh, berkaitan dengan uh, student learning time ataupun kita sebutkan dalam bahasa Melayu ini adalah sebagai uh, jam belajar-belajar atau masa belajar-belajar dan saya perkenalkan diri saya adalah Ustazah Jamalia Binti Aurani uh, saya seorang pensyarah kanan daripada Akademi Pengajian Islam Kontemporari UITM Sabangan Perlis uh, dan saya di Berikan amanah aa, sebagai penyelaras outcome-based education student-centered learning aa, di bawah unit hal ehwal akademik aa, UITM Cawangan Perlis. Okay. Jadi insyaAllah hari ini kita akan tengok bagaimana pelajar-pelajar dapat aa, merancang aa, dan menguruskan aa, jam belajar-pelajar secara kendiri berdasarkan kepada Uh, pendaftaran kod-kod kursus yang berkaitan dengan uh, apa yang pelajar ambil ataupun pelajar duduki pada semester ini dan semester-semester akan, akan datang insyaAllah okay. yang pertama kita tengok dulu uh, berkaitan dengan uh, student learning time eh, ataupun uh, saya sebutkan sebagai masa belajar-belajar ataupun ada juga yang sebutkan sebagai jam belajar-belajar game -belajar. Okay. Pertama sekali kita perlu tahu bahawasanya student learning time ini adalah satu pengukuran secara kuantitatif. Maksudnya yang boleh dikira secara bilangan atau penilai bagi kesemua aktiviti pembelajaran untuk mencapai hasil pembelajaran yang ditetapkan. Okay? Jadi bagi pendaftaran pelajar, contohnya pelajar masuk dalam kod-kod ataupun program-program yang berkaitan, contohnya kalau pelajar mendaftar di bawah. Uh, diploma uh, Sains Komputer ataupun uh, ijazah hmm, berkaitan dengan uh, sains dan sebagainya. Okey. Jadi setiap daripada program tu, uh, kita akan uh, apa mengambil beberapa kod kursus, okey, mata pelajaran dan setiap kod kursus itu ada hasil pembelajaran yang ditetapkan dan bagi setiap kod kursus ini. Dalam setiap subjek-subjek itu, kita mempunyai aktiviti pembelajaran bagi penyelesaian akut kursus tersebut untuk tempoh satu-satu semester. Okay. Jadi, masa belajar-pelajar ini okay, yang ditetapkan bagi sesuatu kursus adalah terdiri daripada jam aktiviti pembelajaran. Okay. Jam aktiviti pembelajaran ini pula apa? Kalau kita tengok, jam aktiviti, aktiviti pembelajaran ini termasuk yang pertama adalah berkaitan dengan waktu pengajaran dan pembelajaran secara rasmi. Di mana pelajar akan sama ada bersemuka ataupun dalam bahasa Inggeris kita sebut sebagai face-to-face -face, ataupun kelas secara dalam talian yang kita sebut sebagai online and distance learning yang mana dilaksanakan di UATM bermula daripada era kelas COVID-19 pada bulan Mac 2020 yang lalu. okay? Dan uh, itu antara salah satu daripada aktiviti pembelajaran yang termasuk dalam kerangka masa belajar pelajar. Okay? Yang kedua adalah waktu penilaian formal. Dalam setiap kod kursus ataupun dalam setiap program yang kita sertai akan ada penilaian. okay? sama ada secara formal ataupun secara bersemuka ataupun secara online dan ia melibatkan beberapa tugasan ataupun kerja kursus yang perlu dilaksanakan oleh pelajar. Yang ketiga adalah waktu pertemuan tidak bersemuka. Jadi ada di antara kursus-kursus yang mana pelajar duduki pada semester tersebut tetapi tidak ada perjumpaan secara bersemuka disebabkan oleh faktor apa ini? pandemik dan sebagainya yang memerlukan kepada pembelajaran secara non face to face ataupun secara tidak bersemuka lah eh. online lah lebih kurang eh. dan yang keempat adalah waktu pembelajaran kendiri yang kita sebutkan sebagai self directed learning ataupun self study ataupun student preparation time eh? jadi empat-empat ini terangkum di bawah aktiviti pembelajaran dalam setiap kod kursus yang pelajar-pelajar akan, akan ambil. Maka dengan demikian, kita sebutkan masa belajar pelajar ini ataupun SLT adalah masa pembelajaran berkesan. Maksudnya kita akan gunakan masa yang berkesan atau jumlah masa pelaksanaan keseluruhan aktiviti pembelajaran untuk mencapai hasil pembelajaran yang ditetapkan. Ha kita akan tengok seterusnya bagaimana pelajar boleh memahami berkaitan dengan masa belajar pelajar yang perlu pelajar uruskan eh sepanjang semester ataupun sepanjang eh, pelajar bergelar sebagai pelajar ha untuk menyelesaikan segala kod-kod khusus dalam program yang disertai. Lagi okay, kalau kita tengok sedikitlah. Pertama eh keperluan masa belajar-belajar ini dalam aktiviti penyampaian dan pembelajaran ataupun aktiviti pengajaran dan pembelajaran. Kalau kita rujuk kepada uh, perspektif Islam, eh, dalam surah Al-Ans, seperti mana kita semua sedia maklum bahawasanya, Allah Subhanahu Wa ta Ta'ala berfirman yang bermaksud eh, demi masa yakni wal asr sesungguhnya manusia itu dalam kerugian wal asr innal insana lafi khus bila Allah bersumpah mengenai masa dan apabila Allah kata demi masa sesungguhnya manusia itu dalam kerugian kita mengetahui sebenarnya masa ini bukanlah sesuatu yang ringan untuk di dilaksanakan uh, <coughs> bukanlah sesuatu yang ringan untuk uh, di apa diuruskan eh dan sekiranya tidak dapat menguruskan dengan baik maka manusia itu berada dalam kerugian okey dan satu lagi iaitu hadis qudsi dia menyebutkan bahawa Allah Subhanahu taala sendiri menjelaskan bahawa dia adalah masa okey dan anak-anak Adam mencela masa kita sebagai manusia bila Allah menciptakan kita dan Allah memberikan ketetapan masa eh, ada masa daripada awal hidup kita sampai akhir hidup kita tetapi kadang-kadang dengan masa yang diberikan oleh Allah SWT, kita sebagai manusia ini banyak ha, me, melakukan sesuatu yang apa menjadikan masa itu tidak berfaedah Dan akhirnya kita sendiri mencela masa tersebut. Contohnya kalau kita tak sempat nak buat sesuatu, kita akan ha, mengatakan bahawasanya ha, banyaknya kerja tapi masa tak cukup dan sebagainya. Jadi dalam konsep ini Allah sedang menyebutkan bahawasanya dia mendatangkan surat itu dengan masa dan dia sendiri adalah masa yang mana Allah mengaturkan segala-galanya tetapi manusia ini biasanya mencela masa mungkin. Okay. Dan uh, menurut pemahaman dalil yang saya bawakan tadi, kita dapat lihat bahawasanya betapa pentingnya masa uh, yang mana masa ini mempunyai kaitan langsung dalam kehidupan manusia. Eh, tidak terkecuali juga bagi para pelajar ni. Uh, jadi dalam dalam usaha pelajar untuk memenuhi tanggungjawab sebagai penuntut ilmu seharusnya lah bagi pelajar untuk menyusun masanya dengan baik dan menggunakan masanya dengan baik supaya dengan pengurusan masa yang baik tersebut sekurang-kurangnya dapat membantu ke arah kecemerlangan diri pelajar dan juga kejayaan dalam kehidupan dan kejayaan dalam pelajaran. ini pentingnya masa dalam proses kita mengikuti proses pembelajaran. sebagai seorang pelajar di samping kalau kita lihat dalam konteks Islam, lah, kalau kita tengok dalam konteks yang kita terjun dalam bidang sebagai seorang pelajar ni tugasan kita ataupun kerja kita adalah sebagai seorang pelajar mahupun pensyarah sendiri pun eh. Bila kita melihat kepada kenapa masa belajar belajarnya penting? Kenapa? Eh. Yang pertama disebutkan bahawasanya bila kita dapat uruskan masa dengan baik eh se semampunya kita dapat menambah baik kualiti akademik. Kenapa? Kerana nilai masa belajar pelajar ni bergantung kepada bagaimana cara kita menggunakan masa tu yang diperuntukkan bagi satu-satu perkara ataupun bagi satu-satu pembelajaran yang kita kita ambil. Kedua, sistem pengurusan masa belajar pelajar ini akan membantu pelajar untuk melakukan sesuatu urusannya dengan beretika dan berdisiplin kalau kita nak kait sikit lah dalam, dalam Islam kenapa kita ada apa ketetapan solat mengikut waktu-waktunya okay, bila kita boleh ikut waktu solat itu mengikut waktu yang ditetapkan biasanya kita dapat mendisiplinkan diri kita dengan baik dan akhirnya kalau kita berada dalam bidang-bidang yang memerlukan kepada pengurusan masa disebabkan kita dah biasa dah dengan solat dengan waktu ketetapan yang ditetapkan maka insya-Allah kita akan dapat uh, menjalankan um, pengurusan masa kita dengan disiplin. Dan di samping itu juga bagi um, apa ni? pencarah, pencarah ni bila dia ada masa yang dapat di diuruskan untuk sesuatu pelajaran yang hendak disampaikan kepada pelajar, maka pencarah ni dapat melakukan sesuatu aktiviti ya yang baik uh, untuk membantu ke arah Kaedah pembelajaran hari ini yang berpusatkan kepada student-centered learning. Ha, yang ini saya akan terangkan kenapa, apa perbezaan berkaitan dengan kaedah pembelajaran yang dulunya adalah teacher-centered learning, ha, pembelajaran berpusatkan guru okay, kepada pembelajaran berpusatkan pelajar. Dan aa, pengurusan masa ini penting sebagai teras dalam penentuan kualiti pembelajaran bagi institusi pendidikan dan jadual okey ataupun rangka khusus dan maklumat khusus akan membantu pelajar sebenarnya menguruskan masa untuk memahami setiap topik yang dipelajari dalam kursus tersebut sama ada secara teori ataupun praktikal sesuai dengan tempoh masa yang ditetapkan jadi kita bila kita masuk dalam satu-satu program kita ada beberapa pelajaran yang kita perlu selesaikan dan setiap pelajaran itu sebenarnya ada kerangka masa dia yang tertentu jadi bila kita uruskan masa yang tertentu bagi sesuatu pelajaran kita dengan baik, kita dapat belajar dengan baik pengurusan masa dengan baik untuk menyelesaikan segala tugasan, maka kita akan dapat memberi fokus kepada pelajaran tersebut untuk kita faham sama ada ilmunya secara teori ataupun praktikalnya. Okey disebabkan oleh satu pengurusan masa yang yang baiklah, maka kita akan dapat membantu untuk memberikan satu impak yang baik. Terhadap membina kejayaan dan kecemerlangan pelajar dalam bidang akademik. Okay, dan juga aa, meningkatkan kemahiran pembelajaran sepanjang hayat. Sebab kita dalam konsep kita sekarang ini pun, Kerajaan Kuasa Islam sekarang pun belajar daripada aa, buayan hingga liang lahat. Maksudnya proses pembelajaran ini tidak akan pernah berhenti. Maka kita perlu ada masa untuk kita menambah baik aa, kemahiran belajar kita sepanjang hayat. Kita tengok eh. Bila Ustazah sebut sistem kredit ataupun student learning time ni tadi. Jadi uh, dalam uh, konsep uh, kerangka kelayakan Malaysia, okay, Malaysian Qualification Framework, MQF, uh, dalam mana mentakrifkan bagi setiap kursus yang didaftarkan oleh pelajar, okay, jumlah satu jam kredit yang diambil oleh pelajar, satu jam kredit yang diambil oleh pelajar, Okay, akan bersamaan dengan 40 jam masa belajar belajar. Okay, jadi dalam konsep ini bila pelajar mendaftar satu-satu kursus, mungkin pelajar-pelajar dah yang yang dah gambar baru masuk UITM ni, mungkin telah pun melaksanakan pendaftaran khusus. Contohnya, kalau pelajar masuk dalam diploma sains komputer contohnya ataupun masuk dalam uh, program ijazah, uh, ijazah sains ke, ijazah sains sukan dan sebagainya ataupun ijazah uh, sains uh, diploma geometrik dan sebagainya maka dalam setiap program yang disertai oleh pelajar bagi satu-satu semester ada ketetapan jam kredit uh, berapa pelajaran kita kena ambil, berapa jam kredit semuanya jadi nilaian untuk satu jam kredit itu okay, bersamaan dengan 40 jam masa belajar-belajar Nah, kalau kita ambil contohnya lain, saya bagi contoh. Satu pelajaran ni contoh pelajaran agama. pelajaran agama yang menjadi teras dalam uh, pelajaran di UITM. So ada kod dia. Contoh kod dia CTU101. Pelajar daftar. Kod CTU101 ini 2 jam kredit. Ha, 2 jam kredit. Jadi 2 jam kredit yang akan dipelajari oleh pelajar sepanjang semester ini pelajar perlu memenuhi kalau 1 jam kredit 40 jam. Masa belajar pelajar bagi kod tersebut sahaja. Maka kod agama ni yang ada 2 jam kredit, pelajar kena gunakan masa selama tempoh 14 minggu ni untuk kod ni saja adalah 80 jam. Ha bukan tempoh sehari Tempoh dalam masa 14 minggu sebab kita daftar untuk satu-satu semester dalam 14 minggu. Okay? Jadi satu pelajaran 2 jam kredit memenuhi masa 80 jam untuk 14 minggu. Kalau kita kita apa, darab tolak bahagi 80 jam ni seolah-olah dalam masa 4 hari je lah. Okay? Untuk 2 jam kredit ni kalau kita guna 24 jam sehari lebih kurang dalam 4 hari setengah. 4 hari setengah ataupun 5 hari lah untuk kita habiskan satu kod khusus ni. Tapi kita tak adalah habiskan 5 hari itu dalam dalam apa tempoh 14 minggu tu. Cuma kita pecah-pecahkan ikut e minggu-minggu tu bagaimana kita menguruskan 80 jam tadi untuk kita selesaikan. Dan dengan 40 jam masa belajar-pelajar bagi satu jam kredit ni sebenarnya merupakan satu usaha yang apa? Secara purata lah untuk pelajar bagi mencapai kesemua hasil pembelajaran yang sepatutnya pelajar duduki dalam masa 14 minggu. Hari ini berkaitan dengan student learning time. So, saya akan bagi contoh supaya nampak mudah pelajar untuk uruskan bagaimana masa untuk dihadapi bagi melaksanakan uh, konsep uh, pembelajaran uh, dalam satu semester. Okey. Baik, kita tengok sikit contoh eh. Yang ni saya bawakan eh, SLT bagaimana kita nak mengetahui tentang SLT mengikut kerangka maklumat kursus ataupun course information. Eh. Pertama sekali, seperti mana kita sebutkan tadi eh, dalam setiap kod kursus ni dia ada pelajaran dia. Contoh, kod, apa-apa kod lah eh. Dan kita kena-kena pasti berapa jam kredit kod tersebut. Contoh kat sini eh. Contoh yang saya bawa kat sini adalah uh, satu pelajaran yang uh, pelajaran ini, kod dia adalah CTU552. Uh, okay. CTU552 ini untuk pelajar ijazah. Eh. Uh, di mana kod ini adalah pelajaran yang uh, bernama, uh, nama pelajaran ini adalah uh, Falsafah dan Isu Semasa. So, pelajar uh, bagi peringkat ijazah, bagi bahagian pertama, okay, ijazah semester pertama bagi setiap kursus akan menduduki kod ini okay, sepanjang satu semester. Ini salah satu kod lah. Dan kod CTU 1552 ini, SLT-nya okay, disebabkan dia adalah kod yang melibatkan 2 jam kredit equivalent to 2 kredit. Maksudnya apa? Kod ni 2 jam kredit. Jadi kita kena pastikan dulu berapa jumlah jam kredit bagi kod khusus yang kita ambil. Okey kita dapat dah 2 jam kredit. Jadi bila 2 jam kredit, tadi kita tahu dah pengiraan untuk satu kod, okey, satu jam kredit ni adalah 40 jam SLT. Jadi kita ada kod 2 jam kredit. So, bila 2 jam kredit secara automatiknya kita darab dah 2 darab 40. Maksudnya untuk satu kod ni saja yang 2 jam kredit, kita perlu selesaikan dalam masa 80 jam bagi satu semester. Ini ha, nah, maksud dia. So, kita kena kena pasti dulu berapa jam kredit subjek yang kita ambil. Kemudian kita kena tahu bila 2 jam kredit berapa jam SLT untuk tempoh 14 minggu dalam kod tadi dalam kursus tadi okay? kita tengok kepada uh, assessment dia kita tengok kepada kerja kursus dia pensyarah-pensyarah ni bila masuk kelas uh, pada awal-awal untuk menerangkan apa uh, subjek bagi pelajar uh, yang akan belajar duduk kira lah sepanjang satu semester. Okey, setiap syarah dia akan masuk dia akan briefing, dia akan bagi penerangan mengenai subjek yang dia akan ajar. So dan dia akan bagi tahu subjek kita ni 2 jam kredit, okey, dan dia akan bagi tahu bahawasanya bagi bila 2 jam kredit ni ada 80 jam SLT. Okey. Dalam subjek kita ni pula ada beberapa kerja kursus sepanjang semester yang perlu pelajar laksanakan. Okay. Jadi Setiap kerja khusus ni akan melibatkan penggunaan masa. Okay. Akan melibatkan penggunaan masa di samping, okay, di samping kita nak belajar kursus-kursus ini, misalnya ada kuliah kan? Misalnya ada kuliah, mungkin ada tutorial dan sebagainya. Masa kuliah dan tutorial itu pun termasuk dalam jumlah 80 jam tadi. Bukan saja nak selesaikan assessment ataupun kerja khusus ni menggunakan jam yang ditetapkan tu untuk 14 minggu. Tetapi bila setiap minggu kita masuk kelas tu, ok. Satu minggu contohnya dua jam kelas tersebut. Jadi pengiraan dua jam satu minggu tu melibatkan 14 minggu. Kalau dua jam kelas kita satu minggu, kita ada 14 minggu. Maka untuk kuliah tu saja kita dah habiskan selama 28 jam. Ha, tadi SLT tadi, bila 2 jam kredit, 80 jam kan? So, 80 jam ni keseluruhan untuk satu semester. Kuliah dia saja berapa jam? Kuliah dia saja 28 jam. Maka 80 tadi tolak 28 jam. Tinggallah 52 jam. So, 52 jam yang baki ni tadi, pelajar-pelajar dia kena gunakan mengikut Uh, ketetapan waktu yang ditetapkan tu untuk menyelesaikan segala tugasan yang berkaitan dengan kod kursus tersebut contohnya eh, dalam pelajaran ni ada jurnal artikel kritik uh, analisa kritikal uh, tentang satu-satu pembacaan yang dibuat so berapa jumlah yang pelajar perlu ambil untuk menyelesaikan penulisan tersebut uh, yang ni ni termasuk dalam SLT tadi Contoh, kalau kuliah tadi kita dah habis 28 jam, kita dah bagi lagi 52 jam. Katalah, contoh sebagai contoh sebagai contoh, nanti saya akan bagi secara detail. Contohnya, penulisan ataupun analisa kritikal bagi pembacaan yang kita buat tadi, untuk kita siapkan dia punya report dia, memerlukan selama 8 jam. 8 jam. So, 8 jam tu hanya pergi kepada penulisan jurnal tadi tu je. Analisa kritikal pasal jurnal tu saja. So, kalau yang lain pula, test. Berapa jam pula kita kena allocate untuk test ni? Untuk assignment, kertas kerja dan pembentangan, berapa pula masa yang perlu kita buat persediaan untuk kita sediakan kertas kerja dan untuk kita sediakan pembentangan bagi kursus-kursus tersebut. Jadi semua perkara ni, okay, ujian segala tugasan-tugasan termasuklah kuliah, tutorial dan sebagainya perlu dilengkapkan sebanyak 80 jam bagi kod khusus yang 2 jam kredit. Okay, jelas ya? Eh? Ha, kalau ada soalan nanti, uh, Ustazah akan tinggalkan nombor telefon uh, supaya pelajar boleh tanyalah okay, untuk memahami bagaimana pelaksanaan jadual waktu yang sepatutnya pelajar buat. Okay, ini satu, -satu contoh lagi. Okay, bagi pelajar-pelajar yang masuk di bawah uh, apa ni, diploma, ataupun ijazah bagi sains geometrik eh uh, sains geometrik ni berkaitan dengan apa ya eh, Uh, seni uh, sorry uh, perancangan dan ukur eh uh, perancangan dan ukur eh fakulti uh, uh, seni bina perancangan dan ukur. Contoh kat sini kalau kod uh, untuk GLS335 okey analisis spatial dan pengurusan GIS ni okey SLT dia 120 jam. Kenapa 120 jam? Disebabkan kod ini adalah 3 jam kredit. So macam mana kita dapat 120 jam? Kan tadi 1 jam kredit bersamaan dengan 40 jam. So kalau 3 jam kredit daraplah dengan 40 maka kita dapat 120 jam. Okay. Dan segala assignment ataupun assessment yang ada dalam kod khusus ini perlulah dimasukkan untuk diselesaikan dalam 120 jam ini saja. Nah, ini adalah waktu yang uh, kiranya efisien. Eh bagi kod yang melibatkan 3 jam kredit. Okey. Nah, ini contoh eh, ya. contoh saya bagi. Contoh SLT yang perlu dipenuhi oleh pelajar bagi semester 1 lah sebagai contoh yang sudah boleh buat. Katalah pelajar mendaftar sebagai pelajar semester 1 di Diploma Sains Komputer. Ya. Dan dalam satu semester bagi semester pertama ni Pelajar mendaftar beberapa kod tertentu. Contohnya kod Fundamental of Islam yang ni 2 jam kredit. Kemudian kod English 2 jam kredit. Kemudian ada lagi kod Co-curriculum 1 jam kredit. Kemudian kod dalam Sains Computer ada 4 kod yang kena ambil contohnya. Setiap kod ni 3 jam So, bila kita totalkan semua pelajaran yang awak ambil dalam satu semester ni, okay, ada tujuh pelajaran contohnya, tujuh mata pelajaran dan setiap mata pelajaran ni ada jam kredit dia. Eh? Jadi, bila jam kredit tadi kita tengok balik, satu jam kredit bersamaan dengan 40 jam HLT. So, berapa jam kredit awak ambil semester ni? Semester ni jumlah jam kredit yang didaftarkan adalah 17 jam. Maka bila 17 jam, SLT tadi kita darab 17 darab 40, maka setiap eh, eh, untuk satu semester ni, bila dah awak ambil 17 jam kredit, maka SLT yang awak perlu peruntukkan untuk pelajaran sahaja adalah sebanyak 680 jam. Ha, 680 jam. Ha, ini adalah contoh eh, SLT bila kita daftar atas eh, mata pelajaran untuk semester 1 tujuh belas jam kredit melibatkan tujuh kod maka masa yang diperuntukkan adalah sebanyak 680 jam. Okey. Jadi jam ni sebenarnya jam belajar belajar ini kalau dalam sehari biasanya yang paling efisien kita gunakan adalah 8 jam lah. 8 jam. Dan 8 jam tu kita ada 24 jam kan. 24 jam. Kita hanya gunakan untuk belajar ni 8 ke 10 jam je sehari. Ha. Jadi dah tolak dah sebenarnya. Masa makan, masa tidur, masa rehat, masa riadah dan sebagainya. Ha, masa solat kalau bagi orang Islam ya. Eh. Semua dah ditolak dah. Okay. Jadi tak perlu dah lagi nak risau cukup ataupun tak cukup masa tersebut sebab kita diberi masa satu hari 24 jam. Kita nak guna untuk belajar pun 8 ke 10 jam contohnya. Mungkin ada yang buat lebih untuk lebih apa lebih uh, baik lah uh, dia punya pengurusan masa dan sebagainya. Okay. Jadi apabila pendaftaran kod khusus dibuat, uh, maka sesi kuliah bermula untuk semester baru. Eh, bila kita masuk semester baru, kita akan daftar kod khusus. Maka bagi setiap kod, saya tekankan bahawasanya bagi setiap kod ni pelajar perlu mendapat penjelasan mengenai bagaimana nak implementasi SLT tadi. Kenapa perlu implement SLT jumlah jam tadi? Sebenarnya akan membantu penggunaan masa belajar pelajar menepati setiap kod yang didaftarkan dan pelajar tidak akan merasa beban untuk menyelesaikan kod kursus satu pembelajaran pelajaran tersebut dan akhirnya dapat mendukinya sehingga akhir semester. Dan Alhamdulillah, insyaAllah dengan penggunaan masa yang baik ini, pelajar akan dapat aa, apa ini mencapai satu kejayaan lah dalam memahami pelajaran tersebut dan juga dapat aa, membantu untuk apa ni melaksanakan segala tugasan yang ditetapkan dengan dengan baik dan akhirnya tidaklah membuangkan pelajar bila kita dah tahu dah berapa tempoh masa yang perlu kita gunakan untuk satu semester bagi satu-satu kod sebenarnya dia sebenarnya mengatur bagaimana kita menggunakan masa dengan dengan baik. Okay, ini sebagai satu contoh eh. bagaimana kita nak gunakan uh, SLT tadi. Okay. Bagi kuliah, <coughs> sekiranya kuliah ni kita jumpa satu jam untuk seminggu. Eh. Satu jam untuk seminggu. Sebab dalam aktiviti pembelajaran, masa belajar kendiri itu juga dimasukkan dalam waktu SLT itu tadi. Okey, So kuliah contohnya, kuliah satu jam seminggu. Bila kita ada empat belas minggu, jadi empat belas jam kan? So empat belas jam kuliah juga termasuk dalam SLT tadi. Contoh SLT tadi lapan puluh jam. So kita ada kuliah seminggu, kuliahnya adalah sejam. Empat belas minggu, empat belas jam. Okay. 14 jam kuliah Tutorial pula ada 1 jam seminggu jadi 14 jam tutorial. 14 jam pun 14 jadi 28. 28 ini jam waktu bersemuka termasuk dalam SLT. Jadi daripada 80 tolaklah 28 jam. Maka kita tinggal 52 jam. 52 jam tadi kita akan selesaikan tadi tugasan. Contoh macam kalau ada 4 tugasan, setiap tugasan tu akan diberikan tempoh masa dia. Okey, contohnya lah tadi kita dah habiskan 28 jam untuk kuliah dengan tutorial. So baki 52 jam. Daripada 52 jam ni, kita ada empat tugasan. Empat tugasan tu, uh, ujian mungkin 2 jam saja, pembentangan 3 jam, eh. Uh, 2 jam, 3 jam, 5 jam. Kemudian menyediakan kertas kerja 10 jam, contoh, eh. Dan juga a uh, menyediakan analisa kritikal bagi satu-satu kod -satu 10 jam. Jadi 10 campur 10 20, 20 campur 5 25. Tadi 28 untuk kuliah tutorial campur dengan 25 53. 53 jumlah jam yang kita gunakan. So ada baki lagi berapa? Ada baki lagi lebih kurang 27 jam. 27 jam ni lah ada yang kita sebut sebagai jam pembelajaran kendiri ataupun self-directed learning. Pelajar dia kena guna masa betul-betul. Sebelum nak masuk kuliah yang sejam ni, pelajar biasanya perlulah uh, allocate masa 1 ke 2 jam untuk pelajar tu buat persediaan bagi menghadapi kuliah. tidaklah nanti bila dia masuk kuliah ataupun tutorial ni, dia masuk dalam keadaan yang tak tahu. Kan? Sekurang-kurangnya bila pelajar buat persediaan sebelum masuk kelas, Contoh dia tahu minggu ni pensyarah dah bagi kita nak belajar tajuk apa. Jadi pelajar ni dengan dengan apa dengan satu semangat untuk dia belajar sendiri ni maka jam belajar kendiri ini pun sebelum dia masuk kuliah telah pun ditetapkan oleh MQA ini sendiri, MQF ini sendiri di mana pelajar perlu menggunakan sekurang-kurangnya satu jam sebelum dia masuk kelas supaya pelajar ni ada persediaan. Okay? Jadi bila masuk dalam kuliah pensyarah bagi ilmu secara mengkongsi meng, uh, pengalaman dan sebagainya so pelajar boleh memberikan pandangan dan pendapat maka berlakulah proses pembelajaran ni dalam kelas sama ada secara bersemuka, bersemuka ataupun secara dalam talian maka konsep pembelajaran dalam kelas itu akan berlaku secara aktif dua hala antara guru dengan uh, pelajar tidaklah guru tu bercakap seorang-seorang dia ya, sehingga pelajar tu dengar saja uh, dan sebab apa sebab pelajar uh, tidak mencari apa yang dia perlu tahu sebelum dia nak masuk Kelas tersebut. Jadi masa-masa inilah jam pembelajaran kediri inilah yang juga termasuk dalam SLT yang yang kita sebutkan selama beberapa jam yang ditetapkan mengikut kepada jam kredit pelajaran yang kita ambil. Okay. Jadi bagi setiap setiap aktiviti yang lain. Contohnya kalau dalam subjek tersebut ada tugasan bertulis eh, sebanyak 2,000 perkataan. Eh. Jadi tugasan bertulis ni untuk menyiapkan tugasan bertulis ni yang lebih kurang tujuh muka surat ni memerlukan persediaan pelajar tu 10 jam. Ha, okay, 10 jam. Jadi pelajar sebetulnya menggunakanlah 10 jam ni dengan betul supaya dia dapat menghasilkan kertas kerja yang yang baik. Okey, dan ini adalah contohlah. Kalau kita ada pembentangan, pembentangan ni dalam kelas sejam je kita nak nak bentang, okey. Pelajar nak bentang tu dalam masa sejam je. Tapi untuk bentang dalam masa sejam ni, pelajar memerlukan 3 ke 4 jam preparation. Ha, mungkin dia macam mana eh saya nak bentang? dia duduk depan cermin, dia praktis dulu. Ha, praktis dulu macam mana dia nak bentang. So dia perlu ambil paling-paling kurang untuk mendapat satu pembentangan yang berjaya ha, dalam kelas So pelajar kena ada masa uh, pembelajaran kendiri, masa preparation time dia, masa persediaan dia sebelum nak masuk pembentangan tu, dia perlu bersedia untuk dapat membentang dengan baik. Ha, ini contoh eh. Contoh bagaimana uh, SLT bagi pelajar. Ha, dan SLT ni sekali lagi usah tekankan SLT bagi satu-satu kod khusus bukan sahaja melibatkan kuliah dengan tutorial yang kita jumpa pun insyaAllah tapi juga melibatkan bagaimana penyelesaian segala tugasan yang ditetapkan dalam kod khusus tersebut dan ada jam pembelajaran kendiri yang mana pelajar ini membuat persediaan sebelum masuk kuliah, sebelum masuk tutorial, sebelum nak pergi bentang dalam kelas dan sebagainya, semua masa ini telah pun dikira dan ditetapkan ha, secara rasminya bagi satu jam kredit mesti gunakan 40 jam. So kalau dua jam kredit, 80 jam. Dan 80 jam ini adalah waktu yang efisien, waktu yang sangat-sangat baiklah yang ditetapkan supaya pelajar dapat menyelesaikan satu-satu kod -satu kursus itu dengan sempurna bagi setiap semester. Okey. Jadi bila pelajar dah tahu apa itu SLT, ya, dah tahu uh, apa ni, apa yang perlu pelajar tahu lah sebagai seorang pelajar. Pertama sekali bila kita daftar kursus kita kena tahu jumlah jam kredit. Okey. Kita tahu jumlah jam kredit. Kemudian kita tahu pula dalam setiap kursus tu kita tahu ada berapa kerja kursus. Yang ini Pesyarah akan beritahu lah. Bila kita masuk, contoh ada pelajar masuk kelas Ustazah. Ustazah mengajar CTU 552. CTU 552, 2 jam kredit. Okay. Kemudian Ustazah akan beritahu pula pada pelajar pada minggu pertama ni. Okay, dalam pelajaran ni, kita ada berapa kerja kursus yang kita perlu selesaikan untuk tempoh 14 minggu dan setiap kerja khusus itu aa, dia akan diberitahu tentang bagaimana apa masa untuk kita selesaikan kerja khusus tersebut dan sebagainya. Jadi pelajar pertama kena tahu jam kredit bagi kod dia eh dan kena tahu ada dalam kod tu berapa kerja khusus yang perlu pelajar selesaikan dan bagaimana apa jumlah masa yang perlu dia agihkan untuk setiap kerja khusus supaya kerja khusus itu dapat selesai dengan dengan baik dan uh, untuk uh, mendapatkan apa ni uh, kejayaan dan kecemerlangan dalam pengurusan masa ni sepatutnya lah pelajar buat jadual kendiri. Okey, buat jadual kendiri. Bagi jumlah jam kredit yang 3 jam kredit, pelajar perlu menyediakan sebanyak 120 jam untuk satu semester. Jadi 120 jam ni pelajar boleh buat jadual kendiri, uh, buat jadual kendiri, uh, mungkin boleh buat table jadual masing-masing lah. Ah ha, untuk setiap kod kata tujuh, tujuh kod, ha, berapa jam kredit dan setiap kod ni berapa jam. So bahagikan jam ini kepada 14 minggu. Jadi satu minggu ni ah ha, untuk kod ni berapa berapa jam awak nak guna. So kita kena ada jadual sendiri barulah tersusun kita punya pengurusan masa. Dan akhirnya pelajar akan merasai tiadanya bebanan lah sebab masa yang diberikan ni sudah pun menolak masa-masa yang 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 lain eh masa-masa yang yang digunakan oleh pelajar macam saya sebutkan tadi masa tidur yang ditolak masa makan masa persediaan apa ni pengurusan diri mandi dan sebagainya telah pun ditolak daripada jumlah masa tersebut sebab apa sebab masa yang efisien yang dikira tu adalah lebih kurang 8 ke 10 jam je dalam masa sehari so kita ada lebih lagi kalau 24 jam sehari kita gunakan untuk belajar ni 8 10 jam je Ha, kita ada 24 jam maka yang baki kita buat kerja-kerja lain tu adalah 14 14 jam. Ah ha, sebab tu kita sebutkan bahawasanya uh, bila pelajar uh, nak dapatkan satu satu apa kejayaan dan kecemerlangan dalam pengurusan masa ni pelajar kena buat jadual kendiri. Ah ha, yang ni mungkinlah tidak menjadi kewajipan ha, yang di di diwajibkan oleh pensyarah dan sebagainya tapi pelajar boleh apa ni buat satu satu apa anjakan lah dalam dalam diri sebagai pelajar ni untuk membina jadual kendiri. Okey. Dan dalam uh, dalam uh, SLT ni juga dalam OBE eh sebelum ni awak dah ada dengar berkaitan dengan uh, outcome based education kan. Pembelajaran yang melibatkan kita mengetahui tentang apa hasil pembelajaran bagi setiap program yang kita sertai sebagai seorang pelajar dan sebagainya. Dan dalam dalam apa sistem pembelajaran hari ini kita lebih menekankan kaedahnya adalah student centered learning, iaitu kaedah di mana pembelajaran ini berpusatkan pelajar. Maksudnya perbezaannya daripada dulu dengan sekarang. Uh, Perbezaannya adalah dulu lebih kepada teacher centered learning. Teacher centered learning ni adalah pembelajaran berpusatkan guru. Ha, pembelajaran berpusatkan guru ni guru yang mempunyai peranan besar untuk memberi ilmu kepada pelajar dan pelajar ni lebih banyak kepada mendengarlah dan dan mungkin diskusi sikit-sikit saja. Tapi dalam konsep apa ni dalam konsep transformasi sekarang ni dalam sistem pembelajaran dia lebih kepada student-centered learning, pembelajaran berpusatkan pelajar di mana guru hanya bertindak sebagai facilitator dan pemudah cara dalam kelas tersebut. Dalam setiap uh, kursus yang disertai oleh pelajar, walaupun ada pensyarah masing-masing, tapi pensyarah ni bukanlah apa orang yang apa 100% dia menyampaikan ilmu tu, tetapi Uh, guru ni biasanya di sebagai fasilitator yang pemudah cara bagi satu-satu kod kursus tersebut eh dan uh, student centered learning ini juga melibatkan perkongsian ilmu dan pengalaman uh, antara dua hal adalah antara pelajar dengan dengan guru sebagai contoh okay, kaedah dalam pengajaran dan pembelajaran yang melibatkan perbezaan dulu uh, teacher centered learning okey telah diubah kepada student centered learning di mana asal-asalnya Traditional teaching ni guru tu yang menyampaikan atau uh, me, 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 apa uh, memberikan ilmu tu kepada pelajar. Tetapi kalau mengikut kepada student centered learning ni uh, basis dia adalah student tu uh, boleh bela belajar uh, sebanyak mana yang yang dia mampu untuk belajar dan biasanya uh, melakukan diskusi, melakukan apa pembentangan dan sebagainya semua adalah melibatkan Pelajar ni mengambil satu inisiatif uh, untuk menyampaikan pelajaran tersebut dan guru tadi bertindak sebagai facilitator sahaja uh, dan pemudah cara. Mungkin guru bagi pandangan dan sebagainya. Dan uh, yang ketiga adalah uh, bila kaedah berkaitan dengan uh, student-centered learning ni, okay, uh, dulu kita guna teacher-centered learning, gurulah bawa semua nota-nota. Uh, okay, uh, apa ni membincangkan uh, tugasan dengan pelajar okey uh, memberi latihan kepada pelajar-pelajar secara 100% dah uh, sebab teacher ni uh, guru ni mempunyai satu peranan besar sebab kaedah pembelajaran ber berpusatkan uh, tu sendiri terusnya berpusatkan guru maksudnya peranan guru tu sebagai menyampaikan ilmu kepada pelajar namun dalam konsep sekarang ni student centered learning pembelajaran berpusatkan pelajar di mana guru ni hanya sebagai coach sebagai facilitator, sebagai pemudah cara yang mana guru ni akan bertanya dan memberikan panduan bagaimana pelajar boleh berjenak-jenak ataupun mendapatkan sesuatu ilmu bagi satu-satu pelajaran yang diambil ataupun yang di apa di, disertai oleh pelajar tersebutlah. Jadi dalam konsep sekarang ni beza dia dalam dalam konsep uh, kaedah pembelajaran ini juga sebenarnya melibatkan jangka masa waktu lah sebab tu pelajar dalam SLT ni pelajar ada uh, waktu pembelajaran kendiri. sebelum nak masuk kuliah bersama dengan uh, pensyarah kuliah bersama dengan pensyarah contohnya sejam dua jam saja tapi pelajar sebelum nak masuk ke kuliah tadi disebabkan proses dia adalah student centered learning jadi pelajar ni dia tak boleh masuk dalam keadaan yang dia tak ada langsung apa, pendedahan tentang uh, ilmu ataupun dia tak ada langsung persediaan ilmu uh, untuk dia masuk ke kelas tersebut. Jadi untuk konsep student centered learning ni, pelajar dia kena ada masa kendiri dia sebelum nak masuk kuliah pada minggu tersebut, pelajar kena sediakan dulu, kena cari bahan-bahan supaya dia tahu hari ni uh, pesyarah dia akan mengajar tajuk demikian-demikian, sekurang-kurangnya dia ada maklumat awal sekurang-kurangnya dia ada satu dapatan awal berkaitan dengan topik-topik yang dia kena pelajari dan dalam keadaan tersebut bila apabila guru bertanya soalan sekurang-kurangnya pelajar paling tidak mengetahui apa yang berkaitan dengan konsep ilmu tersebut dan sebagainya yang ni yang kita letakkan dalam students Centered learning dan ia melibatkan kepada penggunaan masa yang baik untuk pelajar menyelesaikan segala atau tugasan yang ditetapkan sepanjang semester. Okey. Jadi usaha saya rasa ini saja yang saya, saya dapat kongsikan dengan pelajar-pelajar baharu yang baru mendaftar di UiTM berkaitan dengan pengurusan masa dalam konsep pelajaran ataupun pendidikan sebagai seorang pelajar di mana apabila pelajar menggunakan masa dengan baik okey meletakkan betul-betul penggunaan masa mengikut kepada kerangka yang ditetapkan insyaallah tidak ada masalah untuk pelajar mendapat satu keputusan yang baik dalam pendidikannya ataupun dalam bidang akademik dia di samping pelajar juga sebenarnya dapat menjadikan kehidupannya lebih beretika dan berdisiplinlah tidak adalah isu apa tidak dapat menggunakan masa dengan berfaedah ha, ataupun banyak menggunakan masa ke arah perkara-perkara ke yang tidak melatangkan manfaat dan sebagainya sehingga akhirnya mengganggu tempoh masa pembelajaran itu sendiri dan mengganggu uh, apa ni masa untuk menyelesaikan segala tugasan-tugasan yang ditetapkan dan akhirnya bila uh, contoh bila diminta kerja khusus yang perlu diselesaikan pelajar tidak dapat menyiapkan pada masa yang ditetapkan okey apabila adanya waktu kuliah pelajar tidak datang tidak dapat menyertai kuliah tidak dapat datang hadir ke kuliah dan sebagainya disebabkan apa disebabkan pengurusan masa yang tidak tidak baik dan tidak efisien jadi mudah-mudahan dengan apa ni dengan pengurusan masa yang baik ini memberi satu impak yang positiflah kepada setiap pelajar untuk terus bersemangat menjadi seorang pelajar yang berjaya dan apa-apa pun kita serahkan segala-galanya kepada apa ni pemilik masa yang mutlak yang Allah SWT kerana dia lah yang berhak menyusun sesuatu mengikut perancangan yang yang baik. Saya rasa itu sahajalah untuk kali pertama ini dan sekiranya ada apa-apa persoalan ataupun uh, memerlukan kepada bantuan ataupun apa memerlukan kepada konsultasi untuk uh, memahami tentang konsep pengurusan masa mengikut kod-kod khusus -kod yang ditetapkan pelajar-pelajar uh, boleh apa uh, menghubungi ustazah lah, sama ada melalui fakulti ustazah sendiri iaitu Akademi Pengajian Islam Kontemporari UATM Cawangan Perlis ataupun boleh uh, menghubungi ustazah melalui telefon. Jom eh, saya akan bagi nombor telefon iaitu 019 470 6944. 019 470 6944. Jadi selesai itu sahaja untuk hari ini. Sekian terima kasih. Mudah-mudahan pelajar akan uh, dikurniakan dengan kejayaan yang baik uh, dan akhirnya akan dapat uh, bergraduasilah sebagai pelajar yang cemerlang daripada uh, sistem UATM. والله اعلم بصواب اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته